Faisal Halim sudah boleh berjalan, kini makin ceria. Lihat maklumat selengkapnya hanya di One Screen Timnas Malaysia. Pemain sayap pasukan Selangor FC, Faisal Halim memberi kabar gembira apabila disahkan kini sudah boleh berjalan. Tonggak penting Harimau Malaya itu menjadi mangsa serangan aset oleh individu yang tidak dikenali beberapa hari lalu sehingga ditempat di unit rawatan rapi, ICU. Faisal telah menjalani beberapa pembedahan dan dilaporkan berada dalam keadaan stabil. Perkembangan terbaru dikongsikan oleh pengerusi Jawatankuasa Teknikal Selangor FC, Datuk Sri Syahril Mokhtar memberitahu bahawa Faisal kini sudah boleh berjalan. Alhamdulillah pagi ini saya diberitahu bahawa Faisal Halim semakin ceria. Apa yang lebih menyeronokkan adalah apabila beliau kini sudah mula berjalan dalam bilik, hospital dan sudah pun boleh ke bilik air, jelasnya kepada wartawan Astro Arena, Zulhelmi Zainal Azam. Faisal bagaimanapun perlu berehat sekitar 3-6 bulan untuk proses pemulihan dengan Ketua Perubatan Sukan Selangor FC, Dr. Muhammad Hazwan Kai. Beliau berkata bahawa pemulihan Faisal bakal memasuki fasa baharu iaitu penukaran balutan luka merupakan proses standard yang perlu dijalankan sebagai langkah untuk menjaga luka. Kita mengadakan perbincangan dengan pakar bedah pada setiap hari dan kita tengok mood Faisal semakin baik. Itu yang kita harapkan kerana ini penanda aras terbaik mengenai tahap psikologinya. Apa yang penting adalah dia semakin ceria dan itu bermaksud perkembangan itu sangat positif, kata Hazwan ketika ditemui media di pekarangan hospital tempat Faisal Halim dirawat.